harumsumer bunga melati, jauh di mata dekat di hati. Ketipung sayang, baju raya udah beli ke saya. Kalau sudah mari beraya, selamat hari raya semua. Ku ucapkan kepada dunia, belita pun dah menyala. Tengah tunggu datang sana, saudara selamat hari raya semua. Jikalau dinda ingin beraya, mari bertandang ke rumah kanda. Ketipak ketipung sayang, duit raya sudah tak saya. Kalau sudah mari beraya, selamat hari raya semua. Ku ucapkan kepada Dato' Helmi duduk berbincang dan kami juga mendapatkan feedback daripada Tuan Roslin dan juga Tuan Jeffrey dan menanyakan soalan, adakah Tuan Karol bersedia? Dan jawapan daripada Tuan Roslin dan Tuan Jeffrey adalah ya, Tuan Karol memang sangat bersedia. Jadi ucapkan kepada dunia, belita pun dah menyala. Tengah tunggu datang sana, saudara selamat hari raya. Selamat hari raya semua, ku ucapkan kepada Hari Raya, Aidilfitri, maaf zahir dan batin.